Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai. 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 Assalamualaikum. Selamat petang. Bersama kita lagi bersama kelas sains sekolah rendah. Bermula percuma, selamanya percuma. Jadi sebelum kita diperkenalkan dengan guru-guru yang berada di konti pada petang ini, marilah kita bersama-sama memulakan kelas sains kita pada petang ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah untuk yang beragama Islam dan bagi yang agama lain ikut kefahaman agama masing-masing. Silakan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih daripada Cikgu Ani untuk semua murid-murid yang berada di konti bersama kelas sains kita pada petang ini. Jadi kepada yang dah masuk kelas, jom-jom kita share lagi kelas kita dengan rakan-rakan lain. Kita panggil lagi ramai-ramai. Hari ini kita nak belajar tentang pembiasan cahaya. Apa Cikgu Yati akan ajar kita pada petang ini? Memang kita ajak kawan-kawan kita ramai-ramai masuk kelas, share-share link kelas. Okey, untuk itu ingin juga Cikgu Ani memperkenalkan ahli konti kita pada petang ini. Kita ada Cikgu Popo daripada SK Sungai Burung, Kuala Kurau. Kuala Kurau. Okey, yang menjaga sistem kita pada petang ini. Lupa-lupa Cikgu Ani tunjuk kan. Okey, yang akan bagi sistem pada petang ini. Apa khabar Cikgu Popo? Alhamdulillah, sihat. Okey, kita ada Nun jauh daripada SK Balung Tawau Sabah, Cikgu Sutin. Cikgu Sutin, cakap sikit Cikgu Sutin. Rindu Cikgu Sutin kat kelas sains ni. Murid-murid rindu. Silakan Cikgu Sutin, sepatah dua kata. Mikrofon lah. Mikrofon, mikrofon, mic, mic. Hai, apa khabar semua? Cikgu harap semuanya sihat. Anak murid semua sihat pada petang ini untuk mengikuti kelas tuition sains di IU. Okey, terima kasih Cikgu Sutin. Dan sebelum Cikgu serahkan pada Cikgu Nur Hayati untuk memulakan kelas, memberikan kod pertama seperti biasa, berpesan-pesanlah kita. Cikgu Ani ingin berpesan untuk beberapa perkara kepada murid-murid. Jangan mencatat kod rahsia di ruangan chat. Kemudian kita tumpukan kepada pembicaraan kita untuk sesi soal jawab berkaitan dengan soalan-soalan pembelajaran, bukan sembang hal lain. Dan juga nanti selepas kelas berakhir, murid-murid ada 30 minit ya untuk mengisi segala-gala link penting-penting, link untuk kehadiran kelas dan juga link untuk kod IU ya. Jadi kita ada 30 minit selepas kelas berakhir. Jadi untuk itu sebelum untuk tidak memanjangkan lagi daripada Cikgu Ani, Cikgu serahkan kelas kita pada petang ini kepada Cikgu Nur Hayati dengan pembiasan cahaya. Silakan Cikgu Nur Hayati. Terima kasih kepada Cikgu Ani. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Bagi murid yang baru join kelas kita pada petang ini, ajak lagi kawan-kawan yang di luar sana. Okey, kita belajar sains pada petang ini. Baik, kalau murid-murid masih ingat daripada bulan berapa ya, cikgu hanya ajar berkaitan dengan cahaya. Tajuk cahaya derjah 4. Jadi murid-murid yang derjah 4 bolehlah bersedia dengan buku teks sains kamu. Yang ni. Okey, hari ini kita akan belajar buka muka surat 100. Baik, bagi murid yang derjah 3, derjah 5, derjah 6,
Okey, tak jadi masalah. Kamu masih lagi belajar, boleh belajar tajuk pembiasan cahaya pada petang ini. Jadi sebagai ulang kajilah kalau murid derjah 5, derjah 6. Bagi murid yang baru derjah 3, ini sebagai permulaan advance untuk tahun hadapan. Okey, jom kita mulakan slide cikgu yang pertama. Okey, kod dulu Yati. Oh, kod dulu. Okey, terbatuk-batuk cikgu sekejap kan. Okey, kod yang pertama. Ha, dengar kita ada 5 kod hari ni. Pastikan semua murid dapat 5 kod. Okey, bagi murid yang lambat join ataupun dia tengok kawan dia baru join, pandai-pandailah kalau dia nak tolong kawan dia yang baru join tu, nak tolong kesian bagi kod pertama, silakan. Tu di luar kemampuan cikgu dah. Okey, kod yang pertama hari ini, petang ini ialah huruf A. Huruf A. A, ayam. Okey. A, ayam. Macam mana A? Ha, A, ayam. A, ayam. Okey, dapat semua? Okey. Dapat? Okey, kalau dapat, salin di mana-mana ruangan kertas awak, buku catatan awak. Jangan sesekali type di ruangan chat. Okey, kita teruskan slide cikgu yang pertama pada petang ini. Okey, boleh nampak? Okey, cikgu Ani boleh nampak? Ha, boleh. Okey, ha, inilah muka-muka ceria cikgu sains untuk kelas tuition Ayu secara percuma. Okey, ramai kalau kita tengokkan eh. Panitia sains kan? Okey, panitia sains. Walaupun ramai tapi tidaklah seramai panitia-panitia. Mungkin bahasa Melayu lagi ramai eh. Okey, jadi inilah antara muka-muka yang akan kamu jumpa sama ada secara live ataupun menghasilkan video-video PDBC. Cari muka cikgu masing-masing, jumpa ke tidak. Okey. Baik, sini ada sikit lah biodata cikgu. Mungkin yang ada dah tahu. Okey, kalau ada anak murid cikgu daripada SK Pekan Baru, mungkin dah tahulah cikgu berasal daripada Rauk Pahang. Dan cikgu sekarang mengajar di SK Pekan Baru Muar dan pengalaman mengajar hampir lebih kurang 25 tahun. Okey, untuk hari ini, okay, tema yang akan cikgu sentuh ialah berkaitan dengan sains fizikal, iaitu tajuk sifat cahaya. Dan hari ini kita akan fokus kepada yang dah yang ketiga. Okay? Yang pertama dulu kita dah belajar tentang cahaya bergerak lurus. Yang kedua kita dah belajar tentang pantulan cahaya. Dan yang ketiga kita masuk pembiasan cahaya. Dan di akhir pembelajaran ini nanti, cikgu harap murid di luar sana dapat menyatakan bahawa cahaya boleh dibiaskan melalui pemerhatian. Ha, nanti cikgu bagi pemerhatian. Awak akan memerhatikan apa yang akan cikgu tunjukkan nanti. Dan juga menjelaskan melalui contoh cahaya boleh dibiaskan dengan menjalankan aktiviti. Okey, cikgu akan tunjukkan aktiviti dan kamu boleh juga mencuba aktiviti ini di rumah sendiri. Okay? Dan yang ketiga, memerihalkan pembentukan pelangi. Ha, ini pelangi ni, ramai murid sana mungkin boleh buat pelangi sendiri dengan menjalankan aktiviti. Tapi oleh kerana kawasan cikgu ni sehari dua hari ni hujan, jadi cikgu nak buat pelangi sendiri menggunakan pacutan air tak berhasil. Dah cuba-cuba-cuba juga tapi tak berhasil. Mungkin tekanan airnya tak kuat. Kebetulan pula cahaya mataharinya tak seterik mana, jadi tak terhasil. Jadi tak apa, cikgu ada aktiviti lain untuk dikongsikan dengan murid semua. Dan juga yang keempat, menjelaskan pemerhatian tentang pembiasan cahaya melalui lakaran. Okey, ataupun awak menulis ataupun awak Google melalui YouTube ataupun mana-mana tempatlah untuk mendapatkan maklumat. Okey, itu sedikit sebanyak tentang mukadimah tajuk kita pada petang ini. Okeylah, kita fokuskan apakah maksud pembiasan cahaya. Okey, adakah cikgu ni mengajar terlalu laju? Kadang-kadang cikgu ni dapat bercakap dah tak berhenti kan? Cikgu ni laju ke cikgu ni? Pupen-pupen cikgu bercakap ni? Boleh ke? Apa? Kalau cikgu Yati laju, saya tekankan break. Laju kan? Okey, sebab sebab apa? Memang cahaya ni bergerak laju. Okey. Apa maksud pembiasan cahaya? Okey, di sini pembiasan cahaya. Okey, cikgu keluarkan pointer sikit biar kamu nampak. Ha, laser ni.
Pembiasan cahaya ialah perubahan laju cahaya ketika cahaya bergerak melalui dua medium. Okey, laju cahaya bergerak. Kalau yang lepas, cikgu dah bagi tahu bahawa cahaya bergerak pada kelajuan hampir 300 juta meter dalam masa sesaat. Okey, betapa lajunya cahaya itu bergerak. Okey. Dan apakah maksud medium? Medium ni semacam perantaraan. Okey, perantaraan medium ni macam daripada udara pergi ke air ataupun daripada air melalui pepejal. Okey, itu keadaan perantaraan bahan perantaraan antara bahanlah. Okey, ini menyebabkan cahaya akan bertukar arah, iaitu akan membengkok apabila melalui medium berlainan ketumpatan. Okey, antara udara ataupun daripada air bergerak ke udara, ketumpatan yang berbeza. Okey, air lebih tumpat daripada udara. Okey, kalau kita belajar sebelum ni alam bahan dari segi kedudukan ataupun susunan jirim dia. Okey, susunan jirim cecair hampir rapat berbanding dengan udara. Itu kesusunan jirim. Kalau kamu belajar tajuk berapa? Jam 5 cikgu Gani. Cikgu dah lupa dah. Bahan. Dah jam 5. Jirim. Jam 5 kan? Okay. Jadi itu yang kata-katakan medium. Medium antara udara, okay, air dan juga pepejal. Pepejal ni bukanlah semua pepejal boleh. Pepejal yang bersifat lut sinar, lut cahaya dan lut sinar. Lut cahaya mungkin tak berapa nampak tapi lut sinar jelas akan nampak cahaya dapat lalu menerusinya. Okay, next. Yang ni cikgu katakan cantik mata. Mata siapa tu agak-agak? Adakah mata Cikgu Yati sama macam tu tak? Kalau macam tu comel lah kan? Kenyek-kenyek je. Kenyek-kenyek tu. Okey, kita nak buat pemerhatian yang pertama. Okey, cikgu dah sediakan ni. Okey, jom. Kita tengok. Murid-murid, boleh juga sambil-sambil tu kalau ada dekat dengan kamu, ada gelas ke, ada sudu, boleh capai. Sediakan sedikit air. Kita buat eksperimen ini bersama-sama. Ataupun lari sekejap ke dapur. Ambil bahan. Lepas tu nanti manalah tahu ada peluang naik konti nanti kan. Kamu boleh tunjuk, cikgu saya dah dapat buat eksperimen pembiasan cahaya. Nanti cikgu popor naikkan kamu di konti. Okey. Baik. Cuba perhatikan ini. Okey. Sekejap kenapa cikgu punya video tak jalan? Jam ke? Butang tak timbul je. Butang tak timbul. Tak ni. Dia sebelum ni keluar je. sebelum live dah buat beberapa kali dah keluar. Ni boleh tak keluar pula? Ya, yeah, biasa. Kadang-kadang kita bila live macam kan tu jadinya. Biasa. Okey. Cukup ensure. Apa dia? Ensure dulu. Cuba ensure dulu. Ensure dulu. Ensure. Okay, please. Duduk di bawah. Dia duduk di bawah. Ada buttonnya. Di bawah. Di bawah. Cuba slide. Cuba saya. Mana kak? Kena kecilkan sikit. Okay. Tu. Dekat okay. Dekat gambar. Okay. Tengok tu. Okay. Mereka cuba perhatikan. Nampak kan? Tu nampak gemuknya sudu. Tadi kurus kan dah gemuk. Murid naik Zamzam Al-Kazam pensel terbang. Kenapa batang sudu ini kelihatan bengkok? Siapa boleh beri jawapan kepada dua orang kawan awak ni? Pelik melihat sudu. Sudu kelihatan bengkok. Jangan awak kata, cikgu sudu saya bengkok. Sudu saya bengkok salah. Kalau kata sudu kelihatan bengkok. Kalau awak menjawab soalan peperiksaan kertas dua pemerhatian, awak tidak boleh menjawab sudu bengkok. Tak ada markah. Mesti jawab sudu kelihatan atau sudu nampak bengkok. Okey, ada tak? Okey, cikgu tengok ada tak?
Siapakah yang boleh meneka kenapa sudut itu kelihatan bengkok? Ha, kenapa? Okey, ada kerana yang gini. Yeah. Okey, kerana pembiasan cahaya. Ya, ramai jawab. Farish Hakimi, pembiasan cahaya. Ya, betul. Pembiasan cahaya. Okey, cuba murid lihat. Okey, apa yang kita nampak itu sebenarnya pergerakan dia daripada medium air kepada medium udara. Okey, itu cahaya dari sudu di dalam air dibiaskan apabila cahaya bergerak dari air ke udara. Okey, maknanya daripada air ni medium dia lebih tumpat, bergerak ke medium udara yang kurang tumpat. Okey, keadaan ini menyebabkan imej sudu berubah ke atas. Kelihatan bengkok. Ah, okey, nampak eh? Imej sudu ni kelihatan bengkok. Okey. Dan kita nampak bengkok yang di atas ni. Okey, ini yang asal sudu. Okey. Itulah situasi ataupun fenomena bagaimana sudu itu kelihatan membengkok. Okey, besar imej yang kita nampak. Besar. Okey. Kita nak bagi kod yang kedua dulu ke, Cikgu Ani? Ha, boleh. Kita dah 346. Okey. Kod yang kedua, Cikgu Ani akan beri. Murid-murid sila berikan perhatian. Kod yang kedua ialah angka satu. Angka satu. Okey. Okay. Angka satu. Angka satu. Okey, sila sambung. S-A-T-U satu. Okey, seterusnya. Okey, ha, kita lihat lagi. Okey. Perhatikan duit shilling ini. Okey, murid semua kalau seperti macam aku cakap tadi, kalaulah dekat-dekat kamu tu ada semua-semua ni bahan tu, boleh sama-sama buat eksperimen bersama dengan cikgu. Okey, perhatikan duit shilling ni. Okey. Masukkan duit shilling, cikgu pakai duit shilling 20 sen sahaja. Kemudian kita masukkan air. Nampak? Cuba perhatikan. Okey, kita masukkan air. Nampak besar eh. Okey, nampak tak? Okey. Di mana kita nampak bayang-bayang duit shilling? Nampak yang bahagian atas ni? Nampak tak bahagian atas ni? Kita nampak kedudukan duit shilling. Kalau kita pandang daripada atas, inilah kedudukan duit shilling dia. Okey, ha, nampak ni? Okey, boleh nampak eh? Kenapa ini berlaku? Ini disebabkan oleh pembiasan cahaya daripada cahaya bergerak daripada medium air ke medium udara. Jadi ketumpatan yang lebih tumpat kepada ketumpatan yang kurang menyebabkan kita nampak duit shilling itu timbul di permukaan air berada di atas. Okey, dapat ya murid, jelas kan di situ? Okey, sekarang kita nak buat eksperimen pula. Okey, kita nak buat eksperimen nak tengok bagaimana pembiasan cahaya ini berlaku. Okey, ha, jom buat eksperimen bersama dengan. Okey, bagi murid yang dah jumpa bolehlah tengok eksperimen daripada buku teks kamu muka surat 101. Tapi ini cikgu dah buat DIY lah. Ni cikgu dah buat DIY sendiri menggunakan kotak. Apa-apa bahan yang ada kat rumah kita jadikan sebagai bahan untuk kita jalankan eksperimen. Yang penting kita ada sumber cahaya. Kita ada lampu suluh. Okey, awak sediakan lampu suluh. Seperti gambar ni. Seperti video cikgu ni. Okey, lepas tu kita sediakan kertas ataupun kad yang ada lubang dan juga kertas untuk kita jadikan sebagai skrin kita. Okey, bila kita pasangkan lampu suluh, kita nampak ada satu alur cahaya di sini. Okey, yang ni ialah alur cahaya yang lalu melalui celah lubang yang kita dah buat tadi. Okey, kita gariskan. Kita nak tengok apa sebenarnya eh? Okey, kita nak tengok bagaimana cahaya itu dibiaskan sebentar nanti. Okey, kita labelkan. Itu ialah alur cahaya yang pertama. Kemudian kita cuba letakkan satu botol air yang berisi air. Yang tadi tak ada botol air. Sekarang ni kita letak botol air yang mengandungi air. Dan ini ialah medium. Medium yang kedua iaitu air.
Dan kita perhatikan, cuba perhatikan alur cahaya yang terbentuk. Dia dah terpesong sikit. Dia dah terpesong ke arah lain sebab cahaya daripada lampu suluh itu tadi telah dibiaskan ke arah lain. Okey, dia dah terbias. Okey, cuba perhatikan. Kita letak semula, kita alihkan semula cahaya dia pada nombor satu. Okey, bila kita letak, botol pembiasan cahaya telah berlaku. Okey, murid-murid bolehlah buat eksperimen ini di rumah. Okey, sementara itu cikgu minta, cikgu Popo bolehlah kita minta murid-murid masuk konti sebab ada dua soalan, satu dua soalan dan cikgu akan berkongsi dengan murid kita di dalam konti. Okey, murid di luar sana, okey, boleh bersedia untuk bersama dengan cikgu Yati juga cikgu lain di dalam konti sebentar nanti. Okey, boleh cikgu Popo masukkan link untuk kamu naik konti. Okey, dah bagi. Okey, sementara tu. Okey, okay. Silakan murid-murid link sila masuk, siapa ya? Nak cuba. Dalam ada. Masuk-masuk. Siapa nak cuba menjawab soalan. Petang-petang ni kita santai-santai je. Kan. Sambil-sambil awak minum-minum petang, minum kopi, makan goreng pisang kan. Buka YouTube, tengoklah sistem belajar ada juga manfaatnya. Okey, dah ada? Nak naikkan ke? Dah ada. Okey, dah naik kan? Boleh naik kan? Cikgu Popo yang akan nampak murid-murid ya. Ya. Saya dah naik kan tak nampak eh? Tak ada. Tak belum nampak. Oh, dia okay, Zara Zulaika. Zara Zulaika on camera. Siapa yang dapat masuk kalau konti sila tak, on dia, ya. On camera. Buka microphone. Kamu tak on camera. Ya? Kamu takkan muncul dah, di... Okay. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Siapa di talian? Siapa bersama kita? Saya Zulaika. Zara Zulaika. Okay, Zara. Panggil Zara ke panggil Zulaika? Panggil Zara je. Okay, Zara daripada sekolah mana? Sekolah SK Zainab 2 Kelantan. SK Zainab 2 Kelantan eh? Oh, Cik Mek molek eh. Kota Baru. Kota Baru, Kelantan. Okey, Zara. Zara dah tengok eksperimen yang cikgu tunjukkan tadi? Dah. Okey, cuba Zara baca soalan dan cuba berikan jawapan. Bagaimanakah arah cahaya selepas melalui botol yang berisi air? Okey. Bagaimana arah cahaya dia? Zara dah jawab apa Zara? Darjah 6? Okey. Bagaimana arah cahaya? Cahaya. Arah dia. Kemana arah dia tadi? Arah dia. Dia akan buat benda yang pasang. Dia masih kekal di tempat yang pertama? Tak. Dia nampak? Dia nampak sengit sikit. Okey, dia sengit ataupun kita katakan dia telah apa? Telah. Terbi. Okey. Tajuk kita. Kaitkan dengan tajuk kita hari ni. Pembiasan cahaya. Kaitkan dengan tajuk kita hari ni. Pembiasan cahaya. Sebab ayah, okay, arah cahaya telah terpesong ataupun telah terbias. Boleh guna perkataan terpesong ataupun terbias ke arah yang lain. Okey, terima kasih Zara. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Okey, kita nak soalan yang kedua. Soalan kedua, ada murid bersama kita. Hai cikgu. Okey, siapa tu? Saya Darwish. Oh, Darwish. Darwish ya? Ya. Darwish yang menang pertandingan sajak dalam KAS ya? Okey. Baik. Dia jadi nenas hari ni. Dia nak lawan cikgu Popo. Kawan dengan cikgu Popo. Dia nak lawan cikgu Popo eh.
Habislah cikgu dia punya green screen tu. Tak apa, anak-anak makan nenas kan? Habislah Darwi kena makan dengan cikgu Popo. Okey, Darwi. Okey. Darwi sila bacakan soalan. Apakah sifat cahaya yang diuji dalam aktiviti ini? Okey, apakah sifat cahaya nak diuji? Okey, kita nak menguji sifat cahaya apa kali ni? Yang halakan cahaya pada botol tadi. Boleh, Darwis? Tajuk apa kita belajar? Semua berkaitan dengan tajuk kita. Ha, pagi petang ni. Dibiaskan. Apa tak kuat sikit cikgu tak dengar? Dibiaskan. Ataupun cahaya itu boleh dibiaskan. Ataupun biasan cahaya. Okey, Darwis nanti tunggukan hadiah daripada kumpulan kelestarian alam sekitar kerana telah berjaya berjaya mendapat johan dalam pertandingan kuis apa sajak kan? Sajak alam sekitar. Okey, sajak. Sajak alam sekitar. Sekolah rendah. Okey, kategori sekolah rendah kan. Okey, terima kasih Darwis. Okey, untuk soalan yang ketiga ni agak mencabar sedikit. Sebab dia minta beri contoh. Kalau murid boleh jawab, ada tak? Ataupun murid boleh type di ruangan sembang. Berikan satu contoh situasi dalam kehidupan harian kamu yang boleh dikaitkan dengan sifat cahaya seperti di atas. Okey. Kita tak naikkan lagi, tak naikkan murid ya. Kamu boleh type di ruangan sembang. Dah ada. Okey. Siapa tu? Silakan. Ya, nama siapa? Ragini. Okey, Ragini. Okey, Ragini boleh berikan contoh. Apa contoh yang biasa kaitkan dengan yang biasa awak nampak ataupun yang biasa awak tahu, awak Google di mana, ada kaitan sifat pembiasan cahaya dalam kehidupan seharian kita? Pelangi. Ya, betul. Pelangi. Okey. Selain pada tu ada lagi? Ada lagi. Sebut pasal pelangi, jangan mana lepas ni kita akan belajar tentang perbentukan pelangi. Okey, tak apa. Cikgu bagi ni contoh. Biasa nampak tak ni? Bila awak bersama dengan family dalam kenderaan, okey, daripada jauh terutama pada waktu panas, awak nampak di hadapan awak seolah-olah ada air. Biasa tak? Biasa nampak daripada jauh. Tapi bila awak sampai kawasan tersebut, tak ada air. Kering. Biasa je. Daripada jauh kita nampak ada air. Begitu juga di padang pasir. Daripada jauh kita nampak kawasan tersebut macam ada air. Tapi sebenarnya tidak ada air. Yang inilah kita kata menggunakan prinsip logamaya. Okay. Logamaya ni awak akan belajar masa di sekolah menengah. Tapi ini ada cikgu nak masukkan sikit, ini adalah berkaitan dengan pembiasan cahaya. Logam maya ini kita nampak dia macam imajinasi lah. Dia membawa kita ke alam imajinasi. Kita nampak seolah-olah ada air di hadapan kita. Bila kau pernah tengok kan cerita, kalau berjalan di padang pasir dia nampak wah air dalam keadaan panas. Bila dia sampai kawasan tersebut, tak ada sebenarnya air. Jadi kita menggunakan imajinasi kita. Kita berimajinasi berdasarkan prinsip logam maya. Okay. Dan juga kita ada contoh ni kolam ikan. Okay. Walau kolam ikan, ikan dalam air, awak nampak ikan tu besar timbul di permukaan air. Okay. Tapi sebenarnya ikan tu berada di dasar sebab ikan tu telah melalui proses pembiasan cahaya melalui air dan juga cahaya udara yang terhasil. Sebabkan kita nampak ikan itu seolah-olah besar dan berada di permukaan air. Kita juga ada cermin mata macam cikgu pakai ni lah. Okay, kalau cikgu tak pakai set mata ni, cikgu tak nampak. Kurang nampak lah. Kurang nampak tulisannya kecil-kecil, cikgu tak nampak. Okay, ini juga menggunakan prinsip pembiasan cahaya. Kita nampak benda tu lebih besar. Dan juga ni akuarium ikan. Okay, kalau pergi mana-mana kedai akuarium ikan, awak rasa seronok nampak. Wah, ikan tu nampak besar kan, nampak cantik. Okay, sebenarnya bila kita tengok sebenarnya ikan tu tak adalah besar mana pun. Okay, tapi melalui proses pembiasan cahaya,
Kita nampak ikan dalam akuarium tu nampak besar. Okey. Dah boleh faham setakat itu ya? Okey, kita nak masuk kepada pelangi. Okey, kita nak berhenti rehat dulu ke sebelum kita teruskan kepada slide seterusnya, Cikgu Popo? Okey, kita berhenti berehat seketika. Okey, selepas rehat baru kita bagi kod yang ketiga. Boleh ya? Okey. Okey, kita berhenti berehat seketika. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey. Kita sambung pembelajaran kita. Kita jemput Cikgu Popo dulu untuk kod yang ketiga. Silakan Cikgu Popo. Okey, kod kelas yang seterusnya adalah nombor 4. Diulangi, kod kelas yang seterusnya adalah nombor 4. Okey, nombor 4. Okey, ha, kita nak masuk kepada tajuk seterusnya ialah pembentukan pelangi. Pembentukan pelangi merupakan salah satu fenomena yang terhasil daripada pembiasan cahaya. Okey, biasanya pelangi ni bila masa dia terbentuk? Dia type tak? Adakah pada waktu petang, pagi, malam ke ataupun bagaimana? Boleh type di ruangan chat. Okey. Agak-agak waktu malam ada pelangi tak? Okey, dah tentu tak ada kan? Okey. Boleh type di ruangan sembang. Bilakah masanya pelangi ini terbentuk di langit? Kata langit lah. Tiba-tiba nampak pelangi. Bila agak-agaknya? Okey, ada kata selepas hujan. Lepas hujan. Okey, betul. Adakah selepas hujan sahaja? Lepas hujan sahaja? Kalau lepas hujan sahaja, tanpa ada satu objek ni, dia tak akan terbentuk. Apa tu? Okey. Selepas hujan, ya betul. Selepas hujan, lepas tu adanya cahaya matahari. Okey. Biasanya apabila matahari memancarkan cahaya semasa ataupun selepas hujan. Okey, contohnya lah, cikgu berada di satu kawasan A, tempat cikgu tak hujan, tempat cikgu panas, cahaya matahari terang menderang. Tapi di kawasan B hujan turun dengan lebatnya. Okey, hujan turun dengan lebatnya kawasan tersebut. Dan cikgu daripada kawasan A, tempat cikgu yang tak hujan pun cikgu boleh nampak pembentukan pelangi telah berlaku. Okey, kita nampak pelangi muncul di atas bumbung rumah kita kan contoh. Tapi sebenarnya pelangi tu berada di jauh di sana. Okey. Dan pelangi itu berlaku apabila cahaya matahari terkena pada titisan air hujan. Okey. Kawasan yang B tadi telah hujan dan cahaya matahari daripada kawasan yang tak hujan tu telah memancar ke arah kawasan tersebut. Maka cahaya telah dibiaskan dan membentuk pelangi. Kawasan hujan dah tentulah dia tak ada cahaya matahari kan. Tengah hujan mana ada cahaya matahari. Jadi kawasan lain yang tidak hujan, yang cahaya matahari sedang memancar, dia akan memancar ke arah kawasan yang hujan dan daripada titisan air hujan yang turun itulah dia akan terbias semula warna-warna pelangi. Okey, faham ya? Kawasan yang hujan tu dah tentulah tak ada cahaya matahari. Jadi dia tak akan ada pelangi. Tapi kita yang berada di kawasan yang tidak mengalami hujan,
kita akan nampak cahaya pelangi itu terbentuk. Okey, boleh kan? Faham kan? Situasi begitu. Okey. Kita di kawasan hujan, kita tak akan nampak pelangi lah. Orang lain yang bukan di kawasan hujan, yang berada di kawasan yang panas, dia akan nampak cahaya, dia akan nampak warna-warna pelangi yang terbentuk. Okey. Cikgu ulang balik. Pelangi terbentuk apabila cahaya matahari terkena pada titisan air hujan. Okey, buat catatan. Ada kuizi nanti kalau sempat dan juga kuis sebentar nanti. Kalau kamu bernasib baik, kita boleh jawab kuizi dan juga kuis. Okey. Boleh? Okey, jom. Cuba tengok cikgu buat eksperimen. Okey. Buat eksperimen. Okey. Apa yang cikgu guna di sini ialah kita gunakan sebesin air. Kita guna cermin, cermin muka. Dan dah tentu kita berada di kawasan cahaya matahari. Di bawah sinaran cahaya matahari. Okey, cuba perhatikan. Okey, bagaimana warna-warna pelangi itu terbentuk. Okey, boleh nampak? Itu. Okey, kita nampak serakan pembiasan cahaya telah berlaku dan warna-warna pelangi terbentuk. Ada biru bahagian bawah dia. Kemudian atas dia nampak macam merah-merah. Okey, nanti murid boleh buatlah. Okey, waktu panas, dapatkan sebesin air. Okey, dapatkan cermin muka dan cuba pantulkan. Baik. Apa soalan cikgu? Soalan sebentar lagi. Apakah fungsi cermin dalam aktiviti ini? Apakah fungsi cermin dalam aktiviti ini? Cikgu Popo, ada tak murid dalam konti kita? Boleh naikkan? Okey, saya naikkan suara. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Siapa di sana? Nama saya Nur Iqbal Batrusha binti Nur Azizi. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Bukit Rokan Utara, Gemencih, Negeri Sembilan. Oh, orang Nogori. Batisha darjah berapa? Darjah 5. Darjah 5. Dah belajar kan tajuk pembiasan cahaya di tahun 4 kan? Tahun 4 kan? Betul. Dah. Okey. Baik. Batisha, cuba baca soalan dan cuba berikan jawapan. Untuk memantulkan cahaya. Untuk memantulkan cahaya. Cahaya. Ya, betul. Untuk memantulkan cahaya matahari. Baik. Untuk memantulkan cahaya matahari, dalam pembelajaran kita yang lepas, cikgu dah terangkan memang. Okey, macam inilah. Cermin ini fungsi dia memantulkan cahaya matahari. Bila dia memantulkan cahaya matahari, dalam medium yang sama, okey, dia tak ada terbentuknya pelangi. Okey, ini ini medium yang sama, itu medium udara. Dia tak ada bentuk pelangi. Tetapi apabila cermin itu kita masukkan dalam air, okey, dia dah ada dua medium di situ. Kita ada medium air dan juga medium udara. Jadi pelangi itu akan terbentuk hasil daripada pembiasan cahaya dah masuk dalam air yang dalam besi itu. Terkena cermin dan terus membentuk pelangi. Okey, saya dengar suara bergema ada. Betul tak? Okey tak suara saya, Cikgu Popo, Cikgu Ani, Cikgu Suti? Suara okey. Cuma okay bergema lah. Okay dah. Ada double. Tadi yang bergema tadi. Ada bergema eh? Dua-dua kali okay. Double-double. Okey dah ni. Sekejap. Okey. Dah okey. Okey, sekarang dah okey. Okey, itulah. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Sama-sama Batisha. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, soalan seterusnya ada tak lagi? Murid di konti. Selamat sejahtera cikgu. Selamat sejahtera. Siapa tu? Selamat sejahtera. Soteswari. Soteswari. Hai Sotes. Hai cikgu. Okey, besok dah mula PDPR kan? Ya. Yeah. Okey, Sotis. Okey, bagaimanakah cahaya daripada matahari dapat membentuk pelangi? Memantulkan cahaya ini kepada air. Okey. Memantulkan cahayanya kepada air. Boleh murnikan lagi ayat tu. Okey, cuba kaitkan dengan pembentukan pelangi yang sebenar.
Pembentukan pelangi yang sebenar tu memerlukan apa? Medium air. Medium air, medium air. Okey, betul. Medium air. Dan bagaimana dia dibiaskan tu? Terkena kepada air hujan. Ya. Yeah. Okey, apabila cahaya matahari terkena pada titisan air hujan. Okey, apabila cahaya matahari terkena titisan air hujan, cahaya akan dibiaskan dan membentuk pelangi. Dalam situasi yang cikgu tunjuk video tadi, apabila cahaya matahari itu terkena dalam air, dalam besin, dan dalam besin tersebut ada cermin, otomatik cermin itu memantulkan semula ataupun bila sebab tadi cermin tadi berfungsi memantulkan cahaya kan. Bila dia pantulkan semula cahaya dan dia mengena ke arah daripada air pergi ke arah medium udara, jadi terhasillah pelangi. Okey, terima kasih Sotes. Sama-sama cikgu, terima kasih. Bye. Sama, bye. Inilah dalam keadaan realitinya pembentukan pelangi. Cikgu Ani, cikgu Popo, cikgu Sutin, pernah dengar tak kisah-kisah masa kita kecil-kecil dulu kan? Mak kata, jangan kamu tunjuk pelangi. Betul tak? Nanti putus jari. Kamu putus jari. Betul tak? Nanti bengkok, jari bengkok. Mitos orang tua-tua kan? Jari. Putus jari, nanti jari jadi buruk. Jangan tunjuk. Biasalah kita nampak pelangi. Pelangi kan? Orang itu kata, jangan tunjuk. Tak boleh tunjuk. Nanti tangan tu buruk. Nanti tangan jadi cacat. Kononnya itu mitos. Padahal tidak pun. Apa salahnya kita tunjuk pelangi je pun. Kan? Okay. Okay, seterusnya kita tengok lagi soalan. Kita nak belajar, kita nak tengok soalan pelangi. Okay, warna-warna pelangi. Ada berapa warna pelangi? Ada 7. Ni cikgu nak tunjuklah ni. Bagaimana cara nak mengingat warna-warna pelangi? Rasa-rasanya murid-murid kita ni ada tak cara nak mengingat warna-warna pelangi? Boleh type di ruangan sembang. Okay, bagaimana cara kita nak mengingat warna-warna pelangi? Merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo, ungu. Ini sebagai ilmu tambahan. Akronim. Okay, ada yang, akronim untuk akronim dia apa? Pelangi. Warna-warna pelangi. Boleh type di ruangan chat. Ada tak? Mungkin dah belajar bagaimana ada yang nyanyi, nyanyi lagu. Okey, buat ayat menggunakan huruf. Okey, buat ayat menggunakan huruf. Apa ayat biasa guna? Kalau cikgu, Michael Jackson kena halau. Okey, balik India Utara. Pun ada juga macam tu kan? Okey, saya ingat warna pelangi ikut cerita Upi Ipin. Ya, cerita Upi Ipin. Ada juga. Upi Ipin. Merah, dia guna pakai nama Mael. Mael lah dalam Upi Ipin. Jual kacang hijau bersama Ipin Upin. Okey, M ni warna merah, dia guna nama Mael, merah. Jadi kita guna ayat Mael jual kacang hijau bersama Ipin Upin. Ataupun ini bergantunglah pada cikgu masing-masing macam mana cara nak mengingat warna-warna pelangi. Mat Jenin ke hutan bawa ikan udang. Kita ingat nombor yang awal ni je. Okey. Jadikan dalam bentuk ayat. Okey. Atau Michael Jackson kena halau balik India Utara. Biasa kalau kamu Google cara nak ingat, itulah yang keluar. Michael Jackson, Mat Jenin ke hutan bawa ikan ulam, ikan udang. Okey. Cara kita nak mengikat warna-warna, mengingat warna-warna pelangi. Okey. Dapat semua. Okey. Bolehlah lepas ni. Okey. Ada jawab tak? Mari jual kacang hijau bersama Ipin Upin. Ya, mari. Mari boleh bagi nama Mael. Dalam Upin Ipin kan ada watak nama Mael kan? Jadi guna nama Mael pun boleh. Mamat pun boleh. Minah pun boleh. Tak kisahlah. Jadi apa yang awak buat itu dapat membantu awak mengikatkan turutan warna-warna pelangi. Okey, catat lepas ni. Kita mesti mula dari merah. Kan cikgu merah. Daripada atas. Dia mula pada atas. Warna yang paling banyak diserakkan. Kalau tengok tadi, betul.
Tadi kalau video yang cikgu tunjuk tadi menggunakan besin tu kan, dia tunjukkan atas tu ada banyak warna merah kan. Yang bawah-bawah tu warna biru. Dia sebenarnya serakan ni bergantung pada air yang berlaku, titisan air tersebut. Ada yang dia serak warna tu besar, ada yang sikit. Okay, nanti murid boleh google lah bagaimana warna merah tu nampak banyak, warna kuning tu nampak sikit. Dia bergantung kepada titisan air tu. Okay. Cikgu nak buat magic sikit. Okay, jadadadad. Mungkin murid dah pernah tengok sebelum ni. Okay, bagi murid yang belum tengok, okay, perhatikan. Bagi murid yang dah tengok, tengok. Okay, cikgu nak buat magic. Okay, cuba tengok. Dua anak panah yang cikgu sediakan ni, atas dan bawah sama arah. Okay, sama arah. Kemudian, kita lalukan dalam gelas yang berisi air. Cuba perhatikan yang bahagian bawah. Okay, masuk dalam air. Cuba tengok arah anak panah. Okay, daripada kanan ya. Kanan ke kiri. Kalau ikutlah. Daripada kanan ke kiri, masuk dalam air. Jadi anak panah tu berubah. Okay, nampak? Magic kan? Okay, dia keluar. Sama pula. Tengok dalam air. Lain pula arah dia. Boleh buat magic. Tunjuk kat adik-adik awak kan? Seronok mainkan buat ni. Magic. Buat magic. Okay, keluar. Masuk dalam. Bertukar arah dia. Ni dapat magic. Okay. Lagi satu soalan. Cepu mas. Taklah cepu mas. Kenapakah ejaan ambulans dieja terbalik? Okey, kalau nampak ni, mana-mana ambulans ke, bomber ke, polis ke, kadang tu kita nampak ejaannya terbalik. Kenapa? Siapa boleh jawab? Dekat kereta tu dia tulis terbalik kan? Terbalik. Tengok kenapalah, takkanlah orang ni salah eja kan ambulans terbalik. Okey, kenapa? Cuba jawab, boleh cikgu bacakan jawapan awak. Ada tak? Kenapa ejaan ambulans dieja terbalik? Cepat. Bagi jawapan di ruangan komen. Cepat. Okay, bagi jawapan murid-murid di ruangan komen. Tak tahu. Tuan kata tak tahu. Tak tahu. Okey. Lagi. Siapa kata tak tahu? Kalau tak tahu, cikgu ajar. Kalau tahu, cikgu tak payah ajar lah. Luqman Arif kata tak tahu. Okey. Siapa yang tahu tu boleh bagi tahu. Okey. Ada tak? Muhammad Farish kata tak terbalik pun. Pembiasan cahaya katanya. Okey. Ya ke? Kalau awak tengok ambulans yang lalu awak pergi mana-mana kan, tengok ke hospital ke pusat kesihatan ke, kenapa ambulans tu tulisan pada kenderaan tu terbalik? Cikgu Yati, kalau ada yang jawab, kalau tengok dari jauh nampak tak nampak betul. Betul ke jawapan tu? Ya ke? Nampak pada jauh? Tak juga. Baik, sebenarnya. Apa jawapan sebenarnya? Okey, kalau kita tengok. Okey, cuba tengok ni. Ini apa ni? Cermin sisi. Baik, biasanya kita nampak ambulans ni di belakang kita kan? Dia dah bunyi nino, dia dah bunyi. Dia nak minta kita beri laluan. Jadi awak ni sebagai pemandu, awak tengok cermin sisi, ada ambulans yang lalu. Jadi awak boleh nampak ejaan tu dalam cermin sisi, ejaan yang betul. Sekiranya pada ambulans tu ejaan dah betul, awak tengok dalam cermin sisi awak terbalik. Kan? Ini ambulans ke, bomba ke, polis ke, awak tak pasti. Jadi bila pada kenderaan itu tersebut dah terbalik, bila kita tengok dalam cermin sisi kita, ejaan dia betul. Kan, cikgu Ani kan? Itulah fungsinya ambulans tu, rasionalnya perkataan ambulans tu pada kenderaan ditulis terbalik ejaan dia. Okey, dia ada kaitan dengan pembiasan cahaya, pantulan cahaya. Okey, semua cikgu tu Yati, ada kaitan. Saya nak. Saya potong. Saya jemput Cikgu Suti untuk kod kita yang keempat. Sebab kita 4.20 sekarang kan? Okey, boleh. Kod kita yang keempat, angka 1. Okey, yang keempat ialah 1.
Okey, okay. Harap murid-murid dah boleh tangkap ya. Kod yang keempat. Okey, silakan sama Cikgu Hati. Okey, terima kasih Cikgu Ani. Okey, kita ada sikit lagi sebelum kita jawab soalan kuis. Kuis dulu, baru kita pergi kuis kalau sempat ya. Okey, Cikgu buat rumusan lah. Rumusan kepentingan sifat cahaya dalam kehidupan daripada kelas cikgu yang pertama tentang tajuk cahaya dulu ialah berkaitan dengan cahaya bergerak lurus. Okey, kepentingan dia dalam situasi satu. Sekiranya cahaya itu tidak bergerak lurus, kita sukar untuk dapatkan bahan yang kita cari, barang kita cari dengan tepat. Okey, kalau cahaya itu tidak bergerak lurus. Kalau cahaya itu bengkok-bengkok-bengkok, okey, kita nak tujukan bahan yang kita nak cari dalam keadaan gelap ke guna lampu suluh, sukar. Jadi, itu kepentingan. Salah satulah. Banyak lagi kepentingan lain . Okey, ini salah satu. Okey, manakala prinsip pantulan cahaya. Ini biasalah kamu berselfie lah dalam telefon lah. Okey, bermake up dalam cermin lah muka kamu. Okey, lepas tu tanya. Cermin-cermin ajaib, siapakah yang paling cantik di dunia ini? Kan, tiba-tiba cermin ajaib berkata, kamulah paling cantik. Terkejut kan? Okey. Jadi prinsip pantulan cahaya ni membolehkan kita melihat semula wajah kita, ada tumpuk-tumpuk bedak tak rata ke, lipstick tercoreng ke tepi ke. Okey. Kemudian, ya, untuk hari ini kita belajar prinsip pembiasan cahaya. Contohnya kita boleh melihat objek yang kecil dengan jelas menggunakan kanta pembesar. Banyak lagi kepentingan cahaya dalam kehidupan seharian kita. Jadi setakat ini untuk pembelajaran pagi petang ini. Jadi kita nak masuk kepada kuis yang pertama. Kuis dulu. Okey Cikgu Popo, kita ada murid di konti? Ada. Okey, naik kan. Kita ada soalan yang pertama. Kita ada 5 soalan. Tolong buka kamera. Okey. Okey. Hai. Assalamualaikum. Buka mikrofon. Okey, siapa di sana? Nama saya Iwana Umairah binti Eman Nizam dari Sekolah Kebangsaan Teluk Pulai, Klang Selangor. Umairah. Selangor. Irwana kan? Irwana okay. Umairah. Okey, Irwana dah jam berapa? Dah jam lima. Okey, Irwana, cikgu dah bagi soalan kuis yang pertama. Boleh bacakan? Bukan maksud? Boleh bacakan soalan? Apakah maksud pembiasan cahaya? Okey, apakah maksud pembiasan cahaya? Okey, boleh pilih jawapan A, B atau C. Okey, murid yang di ruangan komen pun dah menjawab. Okey. B. Iwana jawab apa? Apa jawapan dia? Dia jawab B. Okey, B. Ya, tanya. Terima kasih Iwana. Dapat menjawab dengan betul. Sama. Okey, ada lagi tak di konti? Kalau ada boleh naikkan Cikgu Popo. Okey, kita masukkan soalan yang kedua. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Siapa di sana? Nama saya Auni Anal Zalfan binti Muhammad Zaidi dari Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan 2, Kuala Lumpur. Auni ni jam berapa? Auni. Auni. Ya. Okey, Auni. Sila lengkapkan ayat di bawah. Okey, boleh baca dan sila lengkapkan di ruangan kosong. Bacakan. Apabila cahaya terkena pada titisan air hujan, cahaya akan dibiaskan Dan membentuk pelangi. Okey, tadi apabila cahaya. Okey, kita cuba lihat. Tadi dia kata jawapan yang pertama ialah cahaya. Ya, betul. Cahaya matahari terkena pada titisan air hujan, cahaya akan dibiaskan. Okey, tahniah Uni dapat menjawab soalan kuis yang kedua dengan tepat. Terima kasih, okay. Cikgu. Sama-sama. Terima kasih, Auni.
Okey, ada lagi tak murid? Kita terus kepada soalan yang ketiga, Cikgu Popo. Ada, ada. Okey, ha, ini susun. Adik Khairunisa, tolong bukakan kamera. Khairunisa. Okay. Khairunisa. Hai. Hai, Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Okey. Khairunisa. Okey, cuba susun warna-warna pelangi mengikut urutannya. Ah, macam mana awak nak ingat warna pelangi tadi? Okey, yang pertama warna apa? Warna merah. Okey, merah. Kemudian? Lepas tu jingga. Jingga. Kuning. Kemudian? Apa? Kuning. Kuning. Okey, yang keempat? Hijau. Hijau. Yang kelima? Biru. Biru. Yang keenam? Indigo. Indigo. Dan akhir sekali? Ungu. Ungu. Ya, yeah, tahniah. Yeah. Okay. Ah, Michael Cik Sir kena halau balik India Utara. Okay. Okay, terima kasih Nisa. Terima kasih Cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay. Dari India dia. Soalan yeah. keempat, kuis yang keempat. Okay, naikkan lagi. Kita ada soalan lagi. Izzatul, ada Wia on camera tolong. Izzatul. Hai cikgu, maaf. Hai. Hai Izzatul. Hai Izzatul. Okay, Izzatul. Izzatul darjah berapa? Darjah 6. Darjah 6. Okay. Izzatul bacakan soalan dan pilih jawapan. Tandakan betul pada fenomena yang menunjukkan pembiasan cahaya. Okey, ada tiga gambar yang mana menunjukkan fenomena pembiasan cahaya. C. C. Okey, mari kita tengok jawapan dia. Ya, betul. Tahniah. Okay, terima kasih Izzatul. Terima kasih cikgu. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, dan soalan yang terakhir kita rangkum ataupun kita tengok soalan sebelumnya, sebelum kelas hari ni lah. Tengok masih ingat tak ni? Siapa yang masih ingat pembelajaran cikgu yang lepas? Memang terror lah. Okey, ada tak murid kita di konti cikgu cikgu Popo? Soalan terakhir? Ada ada. Ya gini. Okey. Siapa di sana? Iragini? Ragini. Ya gini. Okey, Ragini. Okey, Ragini. Okey, Ragini. Okey, cuba padankan objek dengan bahan atau bayang-bayang yang terhasil. Legap tiada, rup sinar jelas, rup cahaya tidak jelas. Okey, Ragini. Ya. Yeah. Ragini fahamkan ya. Yang mana bayang-bayang yang terhasil dengan jelas? Okey. Okey, yang legap tadi apa? Apa jawapan legap? Cikgu tak dengar. Legap jelas. Jelas. Okey, betul. Lut sinar? Lut sinar tiada. Tiada. Okey, betul. Lut cahaya? Cahaya tidak jelas. Tidak jelas. Ya, betul. Tania. Okey, terima kasih lagi ni. Terima kasih cikgu. Okey. Baik, terima kasih semua. Okeylah. Okey, kita dah berakhir. Kita nak pergi quizy. Jom quizy. Okey, dah bersedia semua? Okey, cikgu Popo dah boleh masukkan link quizy. Okay, sekejap eh. Dah masukkan. Okay, nampak tak paparan cikgu? Okay.
Okey. Okey, murid-murid masukkan kod. Kod untuk kuis kita pada petang ini. Masuk ramai-ramai, jom. Semua masuk, Kita tinggal lagi kod yang terakhir kan? Okey, lepas kuis ini kita bagi kod yang terakhir. Ya, kita tinggal kod yang terakhir. Okey. Okey, sambil tu Cikgu Popo dah boleh masukkan link yang sepatutnya. Takut nanti habis kuis ni nanti terus. Sebab murid-murid kita ni dah masuk kuis ni, takut nanti terus dia hilang. Okey, masuk-masuk lagi. Okey. Okey, link CJ untuk petang ni pun dah ada. Okey, link untuk kamu claim kredit nanti Cikgu Popo akan masukkan. Okey, begitu juga dengan link link CJ untuk claim kredit. Lagi apa ya Cikgu Ani? Dengan Cikgu punya username. Cikgu punya username. Okey, lagi 40 kita on. 40 Cikgu start. Wah, ada nama pelangi petang. Ada pelangi yang ini, pelangi petang. Okay, ada lagi tak? Okey, kita boleh masukkan terus username Cikgu Yati ya. Dah. Murid dah tanya terus masuk. Masuk. Agak-agak tajuk cahaya ni Cikgu Popo masuk tak? Tak tahulah. Nanti kita tengok. Mana boleh pecah lubang? Dia diam-diam je. Betul-betul. Kan, dia rupa guna nama apa hari ni? Pelangi petang dah ada nama. Pelangi petang dah ada. Okey, cikgu start ya. Lagi dua, cukupkan 40. Okey, lagi dua, cukupkan 40. Cepat. Dan lagi. Okey, jom tengok ada nama Cikgu Popo tak di sini. Tak ada kan? Dia tak pakai dah nama dia. Tak pakai kan? Nama tu dah biasa. Okey. Rahsia. Nama lain pula kot. Sipi dah tak ada lagi lah. Sipi dah tak ada. Okey. Sipi dah tak ada. Awak jangan risau. Awak jangan risau. Sipi dah tak ada. Okey, kita akan start. 1, 2, mula. Okey, Cikgu Ani dengar muzik tak? Dengar. Ada muziknya. Right. Ada. Cikgu Popo dengar? Ada. Soalannya mudah je. Tak susah. Hanya berkisarkan tajuk pembiasan cahaya je. Cuba tengok tangan kanan Cikgu Popo, Cikgu Popo gerak tak? Cikgu Midah tanya. Cikgu Popo kat tangan. Tengok. Kat tangan dua-dua. Hands up. Baru kita tahu dia main ke tak. Tuan-tuan Suhari tanya, Cikgu Popo join quizy ke tak ni? Cikgu Midah ada warning. Tengok tangan Cikgu Popo. Atas ke tidak? Cikgu Yati tak? Tak boleh. Tak cik kan? Konsentrate aja tu Cikgu Popo tu. Konsentrate membaca soalan. Okey. Pelangi petang nampaknya telah menjuari. Nanti pelangi petang ni nama apa sebenarnya? Cikgu Yati ada souvenir ke untuk yang di atas kali ni? Okay, pelangi petang. Is it you, Cikgu Popo, pelangi petang? Yeah, akhirnya. Akhirnya.
bacaanku tepat belaka. Patutlah kau sentrik je matanya ke bawah baca soalan. Kan? Pandai cikgu Yati meneka kan? Dia jadi pipi hari ni. Jadi petang, pipi. Okay. Arif Hakimi, cepat. Challenge cikgu Popo. Sekarang murid dah pandai, dia tak akan cari si hatch lagi dah. Ataupun CP. CP lah, cikgu Popo CP. Tak ada, lepas ni dia tengok mata cikgu Popo di mana. Tak tengok tangan, tengok mata, tengok muka, tengok kepala. Tunduk je. Inilah kelebihan memakai avatar. Tak apa, okay. Firzana. Firzana dia kata dia lemah sains 40%. Tak apa, itu kita belajar. Nanti meningkat. Ya, betul. Jangan risau. Kita belajar banyak strategi, banyak cara. Betul-betul. Yang merah ni maknanya belum jawab meh, yang merah ni. Kan? Salah. Yang tu salah. Salah. Yang tu. Salah. Salah. Yang salah tapi dah habis menjawab soalan. Okay. Dah. Okay, cuba so, bagi lagi satu minit. 90. Satu hari 90. Satu minit lagi. 90. Di satu 70. Okay, satu minit lagi. Jangan compare dengan cikgu. Cikgu main suka-suka je. Tu dah kalah dah tu. Siapa tu? Shu apa tu? Okey, dan nampaknya dapat dikalahkan oleh Ziyuru. Betul tak sebutan cikgu? Siapakah itu? Siapakah itu? Cikgu Mida kot. Cikgu Mida. Kau cikgu Sutin. Punahlah harapan anak murid. Punahlah harapan. Tak ada. Okey. Dalam kiraan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, Cikgu N. Tanya. Okey. Okey, kita tengok. Dia tak keluar yang first tu. Okey, tak apalah cikgu tengok di sini. Baik, siapakah pemenang-pemenangnya? Okey, nampaknya Hiyuru. Okey. Cikgu Yati tolak nama saya tak payah ni. Tolak nama. Nurul Alisha. Nurul Alisha. Dan Arif Hakimi. Arif Hakimi. Okey, tiga orang murid ni boleh PM cikgu. Kecuali cikgu Popo. Okey, jadi cikgu Popo lah. Cikgu Popo boleh PM. Hari-hari boleh PM. Tapi urusan kelas tuition ya. Okey, sekian saja aktiviti kita pada kali ini. Jadi cikgu Surah mula kepada... Cikgu Yati dah bagi kod terakhir tadi ke? Ah, belum. Okey. Kod terakhir ialah number 4. Kod yang terakhir ialah number 4. Ingatlah kita ada 5 angka, satu huruf, 4 angka. Okey. Yang terakhir ialah angka 4. Okey, cikgu serahkan kepada Cikgu Ani seterusnya. Okey, terima kasih. Itulah pembelajaran kita tajuk pembiasan cahaya oleh Cikgu Nur Hayati pada petang ini. Dan antara perkara penting yang awak perlu ingat bahawa pelangi terbentuk bila cahaya terkena pada titisan hujan. Itu antaralah perkara yang kita boleh ingat sentiasa. Dan juga tadi Cikgu Yati dah bagi ya beberapa tentang sifat cahaya. Dan kepada semua murid yang berada bersama kelas kita petang ini, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih daun keladi. Lain kali masuk kelas lagi, kerana tanpa murid-murid siapalah kami dekat konti ni kan. Ya, jadi besok semua, jangan lupa. Besok jangan lupa kelas Cikgu bersama Cikgu Ed. Istilah sains, saya seronok bila kita buat istilah sains ni banyak-banyak istilah yang murid-murid boleh belajar. Dan kepada semua murid, jangan lupa kamu ada 30 minit untuk mengisi semua link-link yang telah diberikan oleh Cikgu Popo. Pastikan isi link kehadiran dan juga link
kredit IU dan juga masukkan nama username Cikgu Nur Hayati. Dan untuk itu berakhirlah kelas sains kadar kita pada petang ini. Jumpa lagi esok pagi bersama Cikgu Nur Ek dan salam sayang daripada Cikgu Ani semua. Dan terima kasih untuk semua rakan-rakan yang berada di konti bersama Cikgu Nur Hayati pada petang ini. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, itu paling penting. Subscribe Cikgu Nur Hayati sekarang sebelum berakhir kelas. Dan juga tiga lagi cikgu, Cikgu Haniza, Cikgu Popo dan juga Cikgu Sutin. Cikgu Sutin pakai nama cikgu, guna Cikgu Sutin ya. Okey, jumpa lagi esok pagi di kelas sains sekolah rendah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama eDidik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, sertailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.